internet tadi gini. Oh, kita nih. Okay. Eh, jangan buat aku. Aku jaga depan ni. Bukan perempuan tu just macam this place is something. I can feel the bad energy very strong as me, which is not good for you and not good for me either. Let's just chow from this place. Chow, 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 chow. Sebab filem ni adalah filem seram lain daripada yang lain dan tidak akan mengecewakan.